saya baru saja selesai 10,999 Garindu. Saya dapat hadiah daripada fans. Thank you Adib kerana bagi hadiah ni, blueberry. Tapi tak tahu apa dalam dia. I love you Wawa, I love you too Adib. Adib juga ada bagi teddy bear besar. Thank you so much. Sedap ni nak peluk. Lepas tu ada bunga ni. Thank you. Jom kita baca apa lagi cakap. Okay, I love you Wawa. Jangan lupa upload dalam kit ya. Ni saya dah upload. Thank you Adib.